lihat terus ke dalam mataku. What do you see? Tak perlu bersedih, aku kan di sini. Luahkan semua perasaan hati kamu. Tulis lagu buatmu bangun. So close your eyes, I'll be there for you. I swear that it's true. Sentiasa aku pinjamkan pahuku. So close. Agak pelik ya pagi kali sentiasa ni. Tak pelik. Tak nampak. Tak usah kau bimbang. Nanti kisah aku. Macam mana kita nak? Ada ending, bye-bye. Bye.